Sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, bila saat kita seorang-seorang dan kita hanya minta tolong dengan Allah, Allahu Samad, engkau tempat bergantung ya Allah. Wa idza maritu fa huwa yashfin, ketika aku sakit ya Allah, apabila aku sakit engkau yang Maha menyembuhkan. Itu doa Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan doa tu memang sangat melegakan. Dan itulah doa yang saya selalu dengar arwah ayah saya sebut. Bila sakit dia terlampau, dia ulang-ulang ayat tu. Arwah ayah saya diuji Allah dengan kanser yang jarang sangat berlaku. Dan kalian pun jarang sangat dengar. Ayah saya diuji kanser esophagus. Kanser saluran makan, tuan-tuan sekalian. Saluran makan. Masya Allah, kanser ni biasanya jarang sangat berlaku. Biasa kalau orang minum arak ataupun isap rokok, doktor kata. Tapi ayah saya tak isap rokok. Memang tak minum arak, subhanallah. Allahu Akbar. Dan doktor pelik, itu ujian dan takdir Allah untuk arwah ayah saya. Apa yang berlaku, ayah saya perlu menempuh, subhanallah, perlu menempuh operation selama 12 jam. Operation yang sangat lama. Operation tu melibatkan potong saluran makan. Maksudnya dia kena potong bahagian atas. Ni arwah ayah saya cerita. Potong saluran makan, maksudnya dia kena belah bahagian atas ni. Dia perlu dipotong saluran makan dia. Tuan-puan sekalian, kalau kita minum air terlentang pun, air akan masuk. Kalau kita makan kerepek ke apa, sambil terlentang pun, makanan tu akan sampai ke perut. Bahkan bila kajian dibuat, kalau kita makan kepala ke bawah, kita telan-telan pun, makanan akan pergi juga ke perut. Sebab saluran makan yang Allah ciptakan pada kita ni sangat hebat. Sebab dia boleh grab makanan kita tu, grab sampai ke perut. Ada saluran ni dia grab makanan. Tapi arwah ayah saya meninggal 3 tahun yang lepas, bulan Ramadan, Jumaat malam Ramadan, 10 Ramadan, ayah saya meninggal dunia. Setelah bertarung dengan kanser lebih kurang 1,5 tahun, hampir 2 tahun. Subhanallah, ayah saya sebelum tu sihat walafiat, tak ada masalah apa-apa. Tapi masa tanda-tanda tu, bila makan tersedak, kerap sangat tersedak. Dan tersedak bukan biasa, sampai tersedak yang teruk. Rupanya dah ada kanser di tengah ni. Operation tu, belah sebelah sini, ada 3 kena belah. Satu lagi kena paru-paru, kena belah juga. Sebab ketika tu, satu paru-paru dimatikan. Macam mana entah, jadi kena belah juga bahagian paru-paru. Arwah ayah saya kena belah juga. Paru-paru masa tu tak ada masalah lagi. Tapi kena belah sebab paru-paru itu perlu diberikan bantuan supaya mengepam. Ada sebab. Operation tu perlu melibatkan paru-paru dibelah juga. Kemudian satu lagi kena belah adalah perut. Bayangkan sekali operation 3 bahagian perlu dibelah. Perlu dibelah 3 bahagian. Bahagian leher, bahagian paru-paru dan bahagian perut. Dan saluran makan ayah saya dibuang. Subhanallah, bayangkan dibuang saluran makan dalam tempoh tertentu. Kemudian perut arwah ayah saya disambung sampai ke leher. Kita perut kan bentuk macam ni kan tuan-puan sekalian. Tetapi perut ayah saya dah separuh hilang dan dijadi panjang. Dan dah tak ada perut. Subhanallah, Allahu Akbar. Dan setelah setelah habis operation, berapa lama tak dibenarkan makan normal. Hanya susu masuk melalui hidung dan sebagainya. Dan ada satu ketika, arwah ayah saya balik, doktor benarkan. Selepas berapa lama operation, setelah sekian lama, ayah saya dibenarkan bawa balik ke rumah. Dan ada keadaan arwah ayah saya sakit yang terlampau dahsyat. Sebab bayangkan kalau saya dulu saya ingat bila saya operation perut, sebab Caesar bersalin, masa tu pun dah dahsyat sangat bila hilang ubat tahan sakit hilang, kita mengalami sakit yang sangat dahsyat menahan. Bayangkan ketika tu arwah ayah saya belah paru-paru, belah leher sebab nak potong saluran makan atas ni, dibelah bahagian sini, kemudian dibelah juga perut, 3 bahagian yang besar dibelah. Dan dibuang organ yang penting iaitu saluran makan. Kemudian dalam bahagian tu disambung perut sampailah ke atas terus. Jadi perut disambung ke atas. Saya tak boleh bayangkan perubahan yang berlaku. Dan sampai satu keadaan yang mana setiap kali arwah saya tak boleh makan, bila minum air walaupun satu titik, sikit saja, dia akan mengalirkan air mata kerana dia kata sakit yang teramat. Sakit yang teramat, tidak boleh nak minum walaupun satu titik air. Dan subhanallah, bila sakit dia dah terlampau sakit, bila di rumah dibawa ke hospital kembali, rupanya ada masalah, bukan masalah, ada kecuaian sedikit. Ubat yang sepatutnya ayah saya makan tidak diberikan, tidak dibekalkan. Rupanya ubat itu adalah painkiller yang tahap paling maksimum kerana kesakitan arwah ayah saya kalau dia lalui memang amat sakit. Rupanya ubat tu tertinggal. Sampai doktor kata, macam mana kamu boleh bertahan berapa hari tanpa ubat ni? Sebab kalau manusia lain memang menggelupur sakit yang sangat teruk. Masa tu baru kami tahu
Sebab apa kesakitan ayah saya masa tu, bila sakit sampai mengalir air mata, sampai sakit yang teramat sangat, sehingga kan menyebutkan, maksudnya soalannya, ya Allah, saya tak boleh bayangkan. Doktor macam terlalu hairan bagaimana kalau orang lain mungkin sekali sakit tu datang dah tak boleh tahan. Dan inilah doa yang saya selalu dengar arwah ayah saya sebut, subhanallah, iaitu surah Asy-Syura ayat 80. Wa iza maritu fahuwa yashfin. Subhanallah. Itu adalah doa seorang Nabi. Subhanallah. Ya, sama dialami oleh ayah saya. Ada yang sebut cuai sekali dok. Subhanallah, saya tak pasti di bahagian doktor ataupun di bahagian farmasi. Sebab masa tu kita balik bawa ubat kan. Subhanallah. Saya rasa bahagian farmasi tertinggal satu ubat. Jadi bila bawa jumpa doktor, doktor kata, ya Allah, ubat ni tak boleh tinggal. Dos obat ni memang tak boleh tinggal. Sebab itu ayah kamu terlalu sakit. Dan sebab itu dibawa semula ke hospital. Maksudnya sakit, kita doktor ni ada kajian. Bila sakit macam ni, dia melepasi kadar sakit manusia. Boleh menanggungnya. Jadi masa tu saya fikir, macam mana ayah saya boleh menanggung yang mana doktor kata, kesakitan ayah kamu sebenarnya tak boleh ditanggung oleh manusia. Lepas operation yang 3 meja kena belah, dalam keadaan sekian-sekian, dalam keadaan gini. Dan saya lihat bagaimana ketika sakit yang teramat, ayah akan ulang. Wa idza maridtu fahuwa yashfin. Subhanallah. Dan apabila aku sakit, engkaulah yang menyembuhkanku. Masya Allah. Tuan-puan dan Allah sekalian, cuba tuan-puan sekalian. Kita usaha makan ubat dan sebagainya. Bila terlalu sakit sangat, ataupun kalian ada yang diuji COVID dan sebagainya, sekali lagi saya ulang, wa idza maridtu fahuwa yashfin, dan apabila aku sakit, dialah yang menyembuhkanku. Saya pun sama semalam ulang ayat tu. Pegang kepala ni, pegang kepala yang kita dah tak boleh tengok mata, mata dah nak buka, tak boleh nak jalan. Sakit yang tidak boleh digambarkan. Rasa macam nak hentuk-hentuk kepala ke dinding, kita ketuk-ketuk pun dah tak boleh kurang. Sebut wa iza maritu fahuwa yashfin, dan apabila aku sakit, dialah yang menyembuhkanku. Ulang-ulang, tuan-tuan sekalian, sakit yang teruk macam tu, yang teruk sangat saya rasakan semalam, sampai bila bangun saya jadi jatuh, tiba-tiba Allah boleh tidurkan kita. Allah boleh tidurkan. Dan bila saya bangun, saya ingat belum zuhur. Tapi saya tengok dah dekat pukul 2. Saya kata, ya Allah, Allah benarkan aku tidur selama 3 jam. Allah benarkan aku tidur 3 jam dalam keadaan sakit yang teramat. Itu satu nikmat yang sangat besar. Bila ulang, sambil menangis, wa iza maritu fahuwa yashfin. Sesungguhnya aku sakit, ya Allah, dan engkau lah yang menyembuhkan aku, ya Allah. Allahus Samad, engkau lah yang tempat berlindung, ya Allah. Engkau lah tempat aku bergantung. Tuan-puan dan Allah sekalian. Dan masa tu saya rasa nikmatnya Allah berikan kemanisan bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun melalui jalan sakit, tapi nikmat tuan-puan dan Allah sekalian. Nikmat, masya-Allah. Allahu Akbar, subhanallah.